tanpa seribu tanya, namun tetap percaya jejakmu Tuhan sungguh sempurna. Ajarku memahami semua yang kau ingini, agar hidupku puaskan hatimu. Bagimu aku rela sepenuh hati menghamba, serahkan diri genapi karyamu. Sering ku tak mengerti jalan-jalan-Mu Tuhan, bagai di belantara yang gelap. Tanpa seribu tanya, namun tetap percaya jejakmu Tuhan sungguh sempurna. Ajarku memahami semua yang kau ingini, agar hidupku puaskan hatimu. Bagimu aku rela sepenuh hati menghamba, serahkan diri genapi karyamu. Ajarku memahami semua yang kau ingini, agar hidupku puaskan hatimu. Bagimu aku rela sepenuh hati menghamba, serahkan diri genapi karyamu. Serahkan diri genapi karyamu. Serahkan diri genapi karyamu. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada semua anggota gereja dimanapun Anda berada. Saya doakan agar semuanya sehat-sehat, selamat, dan gembira walaupun dalam situasi yang terhad. Namun demikian, kita boleh bersyukur kepada Tuhan kerana kita masih boleh berkomunikasi menerusi media sosial. Kita juga bersyukur kerana pengalaman COVID-19 ini mendidik kita untuk bertahan dan tetap setia kepada Tuhan. Saya percaya pengalaman COVID-19 ini adalah satu pengalaman kecil buat semua umat Tuhan sebelum datangnya hari kesusahan besar. Oleh itu, sama-samalah kita bertahan, berpegang teguh kepada ajaran Yesus dan sentiasa memandang ke arah surga. Sebelum kita mempelajari firman Tuhan, saya ingin menjemput Anda untuk berdoa. Allah Bapa kami di kerajaan sorga, kami bersyukur kepada Engkau kerana walaupun dalam keadaan yang terhad, kami masih boleh beribadah. Berbicaralah kepada kami pada saat ini. Dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat pribadi kami
kami mengatakan amin. Pada 31 Disember 2019, pihak berkuasa kesihatan di Wuhan telah memaklumkan kepada kerajaan tempatan bahawa mereka sedang merawat puluhan pesakit yang disebabkan oleh penyakit yang tidak dikenali di seluruh bandaraya itu yang mempunyai populasi seramai 11 juta orang. Pada masa itu, tidak ada bukti bahawa virus itu mudah disebarkan oleh manusia. Pegawai kesihatan tempatan di negara China tersebut berkata mereka sedang memantau keadaan itu untuk mengelakkan wabak daripada berkembang menjadi sesuatu yang lebih teruk. Dan kes ini pada waktu ini dianggap sebagai satu epidemik. Nah, menjelang 23 Januari 2020, 17 orang dikatakan telah meninggal dunia dan lebih daripada 570 orang lagi dijangkiti, termasuk di negara Taiwan, Jepun, Thailand, Korea Selatan dan juga di Amerika Syarikat. Dan ini buat pertama kalinya dunia mendengar perkataan lockdown. Dan pada 11 Mac 2020, World Health Organization ataupun WHO telah mengumumkan kepada secara rasmi kepada seluruh dunia bahawa epidemik COVID-19 ini telah menjadi satu pandemik. Pada saat ini, lebih dari 114 buah negara sedang melawan COVID-19 dan seramai 1,5 juta manusia sama ada telah dijangkiti oleh virus itu atau sedang dirawat. Saudara dan saudari yang dikasihi, apa yang menjadi epidemik kini menjadi pandemik. Penyakit atau virus yang dikenali sebagai COVID-19 yang merupakan epidemik di kota Wuhan telah menjadi satu pandemik dan telah meragut ribuan nyawa manusia di seluruh dunia. Firman Tuhan juga berbicara tentang satu epidemik yang telah menjadi satu pandemik. Dan Alkitab menyebutkannya sebagai dosa. Dan dosa ini berasal dari Lucifer, yaitu seorang malaikat Tuhan yang diciptakan oleh Tuhan sendiri. Dosa ini berasal dari Lucifer yang merupakan satu epidemik, kini telah menjadi satu pandemik. Dan dosa ini seperti virus COVID-19 tidak mengenal umur, dia tidak mengenal jantina, dan dia tidak mengenal bangsa maupun agama. Dan pada sabat ini, saya tidak akan berbicara tentang dosa. Tetapi saya mau berbicara tentang akar dosa, yaitu keangkuhan. Saya mau membaca kepada Anda di dalam 1 Yohanes 2 ayat 16. Sebab semua yang ada di dalam dunia, yaitu keinginan daging dan keinginan mata, serta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Keangkuhan adalah akar dosa yang merupakan satu epidemik dan telah menjadi satu pandemik. Akar dosa inilah yang menyebabkan manusia terus jatuh ke dalam dosa dan menyesatkan serta memusnahkan manusia. Pada sabat ini, saya ingin memberi
tumpuan kita kepada Kejadian bagi 3 ayat 1 sehingga 3. Dan pada sabat hadapan kita akan sambung dari ayat 4. Sabat ini kita akan meneroka akar dosa, yaitu keangkuhan. Sama seperti juga COVID-19, untuk memerangi penyakit ini, kita perlu memahami virus itu, penyebab kepada virus itu, dan akhirnya bagaimana kita boleh merawat penyakit tersebut. Nah, jika Anda ada Alkitab bersama Anda pada pagi Sabat ini, saya ingin menjemput Anda untuk buka bersama dengan saya di Kejadian bagi 3 ayat 1 hingga 3. Dan saya akan membaca dari sini. Kejadian 3 ayat 1 sehingga 3. Adapun ular ialah yang paling cerdik dari segala binatang di darat yang dijadikan oleh Tuhan Allah. Ular itu berkata kepada perempuan itu, "Tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan kamu makan buahnya, bukan?" Ayat 2. Lalu sahut perempuan itu kepada ular itu, "Buah pohon-pohonan dalam taman ini boleh kami makan." Ayat 3. Tetapi tentang buah pohon yang ada di tengah-tengah taman, Allah berfirman, "Jangan kamu makan ataupun raba buah itu, nanti kamu mati." Saudara dan saudari, kesan dari keangkuhan pertama sekali, keangkuhan menyebabkan Hawa meragukan firman Tuhan. Hawa sedar akan perintah Tuhan. Dia menyimpan arahan itu jelas di dalam hatinya. Itu sebabnya Hawa dapat menjawab ular itu dengan mengatakan bahwa saat mereka raba buah itu dan memakannya, mereka akan mati. Hawa sedar akan perintah Tuhan. Hawa jelas dengan akibat sekiranya mereka memakan buah itu. Tetapi perbualannya dengan ular itu menyebabkan dia mula ragu dengan firman Tuhan. Keangkuhan telah menyebabkan Hawa itu beralih perhatiannya dari arahan Tuhan kepada kata-kata lembut si ular itu. Pada saat ini, Hawa mula bergantung kepada dirinya sendiri. Dia mula bergantung dengan pengetahuannya sendiri dan secara perlahan-lahan menerima perkataan si ular itu sebagai satu kebenaran. Kepercayaannya itu tidak menyelamatkan dia dari upah dosa, tetapi ketidakpercayaannya kepada firman Tuhan yang membawa kepada kejatuhan dalam dosa. Bergantung pada pengetahuan dan kekuatan diri sendiri merupakan sifat angkuh Hawa yang membawa dia mengalih pandangannya dan kepercayaannya kepada si iblis. Saudara dan saudari yang dikasihi, adakah kita kadang-kadang juga bertindak balas seperti Hawa? Kita jelas tentang janji-janji Tuhan dalam Alkitab. Kita jelas tentang nubuatan. Kita jelas mengenai apa yang Yesus katakan mengenai tanda-tanda akhir zaman. Kita sedar tentang apa yang sedang berlaku di sekelilingi kita.
yang menunjuk kepada kedekatan Yesus tidak lama lagi akan datang. Malah, kita juga yakin tentang kedatangannya. Tetapi apabila kita menghadapi situasi yang sulit, keadaan yang tidak dijangka, apabila kebebasan kita untuk bergerak menjadi terhad, semua jalan dikehendaki ditutup, semua perkhidmatan pengangkutan awam digantung, dan ramai orang terkandas, sama ada di kampung, di rumah, di Johor Bahru, ataupun di tempat kerja mereka. Pertanyaan yang saya ingin tanyakan, adakah kita mula ragukan firman Tuhan? Adakah kita mula mengalih perhatian kepada hiburan media, permainan online, kabar angin, dan lain-lain? Kerana satu kesan daripada lockdown adalah kebosanan. Dan bila orang mula rasa bosan, dia mula bertindak seperti seekor monyet. Kesan daripada lockdown ini juga membawa stres. Terutama sekali kepada ibu bapa yang ada anak-anak kecil di rumah, sudah tentu menjadi satu cabaran untuk mereka tinggal di dalam rumah pada saat ini. Saudara dan saudari, iblis itu sangat bijak. Dia akan menggunakan pelbagai cara dan situasi untuk mengalih perhatian kita daripada Tuhan. Dan cara pertama yang seperti mana kita lihat dalam kisah ini ialah dengan mengalih fikiran kita untuk mempercayai kata-kata lembutnya. Saudara dan saudari, saya mau mendorong kita supaya tetap memandang kepada Tuhan. Sebab dengan memandang kepada Tuhan, kita beroleh hikmat dan pengetahuan untuk mengurus masa kita setiap hari dengan baik. Dikatakan dalam Amsal 9 ayat 10. Saya baca di sini. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Soalan yang saya ingin tanyakan dan kita mau menjawab pada Sabat ini adalah, apakah jalan penyelesaian kepada keraguan? Biar saya berikan satu saja untuk Sabat ini, dan satu-satunya ialah tumpukan fikiran Anda kepada firman Tuhan. Di Filipi bagi 4 ayat 8, ia mengatakan, jadi akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semuanya yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, dikatakan, fikirkanlah semuanya ini. Kita boleh tumpukan fikiran kita dengan melatih untuk berfikir tentang apa yang benar, apa yang mulia, dan apa yang adil. Namun, saya percaya amat mencabar untuk melakukan apa yang disebut tadi. Kerana fikiran kita ini cenderung untuk memikirkan perkara yang jahat, betul? Fikiran kita ini cenderung untuk memikirkan perkara yang negatif, perkara yang telah menyakitkan hati kita. Namun, disinilah kita perlu melatih fikiran kita untuk tumpukan kepada perkara yang benar, mulia, dan adil. Saudara dan saudari yang dikasihi, ayuh tetapkan fikiran kita kepada Tuhan. Latihkan fikiran untuk memikirkan perkara yang benar, mulia, dan adil. Kita jumpa lagi di episod yang kedua
dari epidemik kepada pandemik pada Sabat hadapan. Kiranya Tuhan memberkati